Peruntukan RM100 juta bagi menyelenggara dan menaik taraf sekolah tahfiz, sekolah agama rakyat dan sekolah pondok diserahkan Menteri Kewangan Lim Guan Eng hari ini. Penyaluran peruntukan kepada sekolah-sekolah itu dibuat pada awal tahun dan bukan secara berperingkat. Ia selaras dengan peringatan kerajaan untuk menyegerakan pelaksanaan dan menambah baik sistem penyampaian awam bagi tahun ini. Jabatan Perdana Menteri, dipersilakan. Peruntukan disampaikan kepada Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof Rawa, RM50 juta diperuntukkan kepada sekolah tahfiz, manakala sekolah agama rakyat dan sekolah pondok berdaftar masing-masing menerima RM25 juta. RM25 berbanding dengan peruntukan oleh kerajaan terdahulu dalam bajet atau belanjawan 2018 yang tidak menyediakan peruntukan bagi sekolah agama rakyat dan sekolah pondok. Peruntukan RM100 juta ini memaparkan komitmen berterusan Kerajaan Persekutuan untuk memastikan para pelajar menikmati persekitaran pembelajaran yang selamat dan selesa di sekolah tahfiz, sekolah agama rakyat dan persendirian serta sekolah pondok yang berdaftar. Sementara itu, Datuk Seri Dr. Mujahid menyatakan komitmen untuk memastikan peruntukan itu disalur secara berkesan. Terima kasih. Kementerian Kewangan telah memberikan RM100 juta ini lebih awal. Ya, untuk kita kendalikan. Kalau dia bagi lewat, susah. Kita tak boleh nak handle yang saya sebut tadi tu, semua tu. Jadi bila bagi awal, kita akan lebih mudah mengurus dan kami menjangkakan pelaksanaannya adalah seawal-awal bulan, ya, April ataupun March. Majlis. Terdapat 205 sekolah pondok dan 1,026 sekolah tahfiz berdaftar di seluruh negara serta 1,880 sekolah agama negeri, sekolah agama rakyat, sekolah agama swasta dan sekolah agama persekutuan.